La ilaha illallah. Miau. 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 Eh, diam baiknya kucing ni. Miau. Miau dah makan? Dah. Makan dah? Makan apa? Makan mihun. Makan mihun. Sedap ke? Sedap. Miau. Kunci eh? Kunci eh? Hmm? Tutup eh? Okey. Okey. Tutup ini. Okey. Miau tidur eh? Ha? Miau tidur eh? Okey. Okey. Saya. Saya boh. Anak. Padang muka. Ha? Nak keluar macam mana? Mata. Okey, senyum dulu. Senyum, senyum. Okey. Okey, cakap elok. Papa buka. Papa buka. Boleh ke? Boleh.